Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Hari ni saya main dekat mana? Chailing Park. Pasal dekat Chailing Park ni selalu ada dalam 2-3 tuan lah hak jual buah durian kan. Tu nampak belakang saya tu. Ni Toki ni pun boleh katakan tiap-tiap musim dia akan jual buah durian. Saya dah clean ataupun pusing-pusing tengok dekat Chailing Park ni, ramai juga ataupun depa dah mula jual buah durian. Jom kita pi review tengok buah durian mana. Balik pulau ke ataupun Perak ke ataupun Thailand punya. Okey, jom ikut saya. Ni Yoh Fruit Enterprise. Yoh Fruits Chailing Park ah. Ni di 15. Tapi di 15 Thailand ah. Dia kulit kasang sikit ah. Ni di 15 boleh cam ni. Kulit dia kasang-kasang tu. Tapi isi kuning juga lah. Putih sikit. Putih kuning. Kalau di 15. Tu. Tapi manis juga. Kurang ah. Makan kurang. Kurang manis. Tengok toke dia abang. Buah Thailand ni makan tu boleh makan lah. Tapi manis dia kurang pasal buah lepa tu bukan luruh. Buah lepa tu kait ataupun potong. Yang ni di 99. Ya. Yeah. Ni di 99. Isi kuning juga nah. Isi kuning. Tu. Kulit pun kuning-kuning ah. Kuning hijau tak masam. Tengok duri dia halus ya. Beza dengan tadi. Di 15 ni. Nampak tak? Kulit dia kasak tu. Ni di 99. Ni sekilo berapa? 24. Sekilo 24. Di 99. Di 15? Sama juga? Sama harga. Oh, semua sama harga. Tapi ingat tu, bukan balik pulau punya. Balik pulau lagi 2 minggu eh. Ya. Jangkaan lagi 2 minggu lah. Ni isi. Satu kotak ni RM50. Tapi isi pun buah siam juga. Ya. Dia ada tu. No. Isi merah di 15 M5 tu. Tapi semua buah Thailand. Buah Thailand ni kalah pasal tak manis macam buah kita lah. Pasal dia kata dia buah kait. Lepas style tu. Nampak tak? Ni. Raja kunyit pun ada tu. No. Kunyit elok. Ni 50. Ni RM15. Di 15. Satu pack 15. Tu. Isi kuning ni. Yang ni manis sikit. Kalau hak ni satu pack 10 dia agak tak berapa manis. Tawak sikit ni. Tapi semua Thailand punya. Duk pusing ingatkan hak balik pulau luruh dah. Tak lagi lah. Kena sabar dulu lah dalam 2 minggu. Tu. Semua ni Thailand punya. Yang saya sembang tadi tu jangkaan buah Penang ataupun buah balik pulau lah dalam bulan 6. Pertengahan bulan 6 tu boleh kata banyak lah akan luruh kan. Awal bulan 6 tu dah mula dah. Dah mula orang kata buah-buah mula-mula ni macam buang buruk kan. Tak banyak lagi. Dia masuk tengah Jun tu boleh katakan banyak lah. Musim bermula lah. Musim durian balik pulau Penang ni. Yang saya pusing ni dekat Chailing Park buah Thailand. Tapi buah Thailand pun ada grade-grade dia. Cuma toke dia abang kurang manis. Pasal apa? Pasal apa? Jadi kek buah. Kalau kita tunggu buah luruh. Tu di 15. Saya nak try tengok. Dah lama tak makan buah durian kan. Thailand pun tak apalah. Kalau kena manis tu manis juga. Buah
boleh kata merata lah tempat di Sembang Jaya ni, di Penang, orang jebur durian. Tapi ingat satu je, semua durian Thailand punya. Dia masuk melalui durian burung kot, yang lepas dia cerita tu kan. Mai rasa tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Betul lah kata Toki Hak Jual tu. Buah dia lemak, memang lemak sedap. Dia cuma kurang manis. Bukan makna kata tak manis. Manis tu ada, tapi manis lagi buah kita. Jadi kalau kata nak makan ataupun nak buat serawa yang tambahkan gula bagi manis tu, okey lah. Ataupun makan dengan pulut, tambah gula sikit. Dia memang berlemak lah, cuma manis yang kurang sikit. Jadi tujuan saya buat video ni nak beritahu lah kat hangpa yang mana duduk luar daripada Penang, kalau lah ni mai belah Penang nampak orang je durian tu, ingatlah itu semua durian Thailand, bukan durian Penang punya. Bulan Jun ni mula lebih kurang pertengahan bulan Jun, baru mula musim buah durian dekat balik pulau. Okey, kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum.